Assalamualaikum dan selamat sejahtera uh, Saya Cikgu Mimi Nora Shikin Yang akan menjadi moderator pada hari ini okay, Kerana kita punya Dr. Zalina uh, Tak dapat hadir, ya. dia ada urusan Jadi kita akan mulakan uh, dengan sedikit snippet Iaitu tambahan ilmu daripada Datuk Dr. Mahendra Singh okay, Sebelum tu saya ingin mengucapkan Kata-kata alu uh, aluan kepada semua Koordinator-koordinator uh, Rakan-rakan okay, connecting dots learning, pengetua, guru besar dan juga peserta-peserta yang hadir pada petang ini. Sedia, kita ada sediakan sedikit uh, snippet eh, iaitu rakaman daripada Dr. Dr. Mahenda kerana dia pun tak dapat bersama dengan kita petang ini kerana ada uh, mesyuarat. Okay. Selamat petang dan selamat sejahtera semua. Kita bertemu kembali pada hari Jumaat ini untuk sesi snippet kita dengan tajuk Kemahiran Penyelesaian Masalah. Sememangnya kita dalam sistem pendidikan maupun di sekolah, di PPD, JPN atau di kementerian kita sentiasa menghadapi isu-isu dan cabaran-cabaran dalam bentuk masalah yang kita perlu selesaikan. Apakah cara yang termudah atau langkah-langkah yang sistematik yang boleh kita gunakan untuk Penyelesaian masalah maupun masalah yang kecil atau yang besar banyak kita boleh dapat penulisan tentang tajuk uh, kemahiran penyelesaian masalah. Next slide please. Dalam proses penyelesaian masalah ia merangkumi tiga bahagian utama. Yang pertama mengenal pasti masalah, yang kedua menganalisis kemungkinan beberapa penyelesaian dan yang ketiga membuat keputusan tentang tindakan susulan terbaik. So, dalam mengenal pasti masalah ni kita kena tahu apa latar belakang dan apa isu dia yang sebenar. Apa sebenarnya masalahnya? Apa isu akar umbi dia? Kadang-kadang bagi seseorang yang nak buat kajian atau penyelidikan untuk masters dan PhD dan mengenal pasti masalah pun menjadi satu masalah. Tapi kita tahu di peringkat sekolah kita ada uh, sentiasa menerima menghadapi cabaran tersebut. So ingat mengenal pasti masalah, menganalus, menganalisis kemungkinan beberapa penyelesaian dan yang ketiga membuat keputusan tentang tindakan susulan yang terbaik. So kita lihat satu demi satu ketiga-tiga aspek ini. Yang pertama, kita pergi ke slide yang berikutnya. Yang pertama, iaitu kajian. Kita boleh buat kajian ringkas. Dalam kajian ini, langkah pertamanya adalah dalam memahami konteks masalah dan apakah penyelesaian bagi masalah yang dihadapi. Nak mengenal pasti masalah itu, kita boleh buat sedikit kajian, boleh buat survey, boleh buat temuduga, interview dan sebagainya. Supaya kita tahu apa masalah dia dan apakah mungkin penyelesaiannya. Kalau kita memahami masalah itu, kita akan tahu mengapa wujudnya masalah tersebut. Umpamanya, mengapa berlakunya keciciran dalam kalangan pelajar? Apa yang uh, menjadikan sebab utama berlaku keciciran dalam kalangan pelajar? Contohnya selepas pandemik. Adakah kerana masalah sosioekonomi, keluarga atau masalah peribadi yang lain atau masalah-masalah lain yang kita tidak kenal kenali? Hanya daripada kajian kita boleh kenali masalah itu. Kajian membuka peluang untuk kita memahami apakah sebab yang sebenar. Mungkin ada beberapa sebab dan kadang sebab itu berbeza dari segi konteks. Kalau mungkin pelajar itu datang daripada keluarga yang berada tetapi tak datang ke sekolah, so konteksnya berbeza dengan murid yang datang daripada keluarga. D40 dan sebagainya dan kita mungkin lebih memahami kenapa dia tak datang ke sekolah. So konteks itu adalah sangat penting untuk kita memahami apakah sebab sebenarnya sesuatu fenomena atau masalah itu berlaku. Sebaik saja kita memahami sebab-musebab -sebab berlakunya masalah itu, kita dapat mengenal pasti langkah penyelesaiannya. So, understanding the problem Lepas tu apakah penyelesaian yang mungkin sesuai dengan masalah yang dihadapi itu? Kita tidak kita boleh buat andaian, tetapi andaian itu mesti berdasarkan kita buat andaian, lepas tu hasil daripada maklum balas kajian kita boleh uji atau melihat andaian kita itu betul atau tidak. Sememangnya so, kita banyak pengalaman sudah lama dalam sistem pendidikan maupun di peringkat sekolah jadi kita biasanya membuat andaian mengapa seseorang murid itu tercicir daripada sistem pendidikan dan sebagainya tak datang ke sekolah ketidakhadiran yang tinggi kita boleh buat beberapa andaian tapi sehingga kita tak selidik kita tak kaji maka itu mungkin satu andaian yang tepat atau mungkin tidak tepat so ketepatan apa sebab yang sebenar akan menentukan apa penyelesaiannya saya pernah gunakan ungkapan the right diagnosis is half the cure ah oh. uh, kajian kita kita buat diagnosis dengan betul kita dapat sebenarnya sebab itu itu sudah memberi kita hala tuju apa penyelesaiannya so getting the right diagnosis is half the cure. Next slide please. So yang pertama jangan lupa kajian, research. Simple research. Yang kedua, analisis. Kita sudah buat kajian, kita ana, buat analisis tentang masalah uh, dan penyelesaian yang boleh digunakan, pakai itu. Untuk membuat analisis ini, kita harus menggunakan juga apa yang dikatakan uh, Um, kita gunakan kemahiran analytical analytical skills help you look at what potential solutions that might be so apa analytical skills saya akan beritahu sebentar lagi dan point yang kedua di bawah analisis, tujuan analisis adalah untuk memahami masalah dengan lebih mendalam saya sebut tadi kita boleh buat andaian, tapi kita kena tahu akar umbi masalah yang wujud kalau ia adalah masalah kewangan Ia adalah masalah Dari segi sikap Masalah uh, sosio budaya Keluarga dan sebagainya Bila kita tahu The root cause Maka kita boleh mengenal Pasti penyelesaian yang sebenar Dan kita boleh lihat Tanpa berat sebelah Looking at the problem To the lens of impartiality Tanpa berat sebelah Kita tak boleh buat Labeling ah datang daripada uh, keluarga B40 sememangnya so inilah masalah dia itu satu tanggapan so we must kita kena lihat problem tu daripada lensa yang berbeza lensa yang disokong dengan data dengan maklum balas yang lebih kukuh dan uh, uh, boleh memberi makna kepada masalah yang kita kaji. So saya sebut tadi tentang analytical skill. So kemahiran analytical, analytical ni menyatakan kita ada data tapi sekarang kita kena faham data tu dengan secara logik. Membawa makna kepada maklum balas yang kita perolehi. Kalau bukan pun angka walaupun secara verbatim maka maklumat itu kita kena bawa dan bawa makna kepada maklumat yang kita perolehi kenapa masalah sesebuah masalah itu wujud. Kaji fakta dan maklumat sebelum membuat rumusan. Perbincangan dan percambahan fikiran tentang masalah dan penyelesaian adalah penting dalam kalangan guru, pemimpin sekolah, mungkin termasuk PIBG dan pihak lain yang berkaitan. Dan bila kita dah buat rumusan yang terbaik, kita dah kaji, kita buat percambahan fikiran, dalam kalangan uh, staff dan sebagainya kita boleh buat pembentangan yang uh, secara membina kita boleh menjawab soalan-soalan yang mungkin akan ditanya bila kita buat sesuatu pembentangan itu dan kita boleh memberi makna kepada konteks yang kita menghadapi konteks yang masalah yang berlaku di Kuala Lumpur berbeza mungkin daripada kawasan pedalaman atau pinggir bandar. Mungkin berbeza dengan masalah yang sama dalam konteks di Sabah atau Sarawak. So kita kena lihat konteks dia juga. Kenapa masalah itu wujud dan apakah penyelesaian yang sesuai dalam konteks yang berkaitan. Next slide please. So ingat yang pertama kita buat kajian, yang kedua kita buat analisis, sekarang kita dah buat kajian, kita dah buat analisis dengan tepat sekali, sekarang kita boleh membuat keputusan. Kita dah kenal pasti akar umbi masalah dan pendekatan penyelesaian. Kita kaji tindakan susulan yang sebaiknya. What's next? Kemahiran membuat keputusan ni, ini peringkat terakhir kerana nak buat keputusan. Kita dah ada beberapa penyelesaian, kita harus kaji, kita ada tak resource yang diperlukan. Kalau itu isu kewangan, kita harus tahu kita boleh tak dapat dana atau sumber kewangan untuk menyelesaikan masalah. Macam dalam satu situasi um, peserta yang ambil kursus Advanced Leadership Program, di mana saya menjadi penasihat, mereka dapati di, di sekolah itu ada murid yang tak datang, di sekolah mendengar kerana masalah uh, sarapan pagi makanan dan sebagainya. So mereka menyelesaikan isu itu, dapatkan dana dan pelajar-pelajar diberi makanan. Ini sekolah menengah. Saya rasa ini memenuhi apa yang saya pernah utarakan iaitu think Maslow before bloom. Think Maslow before bloom, jangan lupa Maslow kata dalam asasnya adalah keperluan fisiologi apa itu keperluan fisiologi termasuk makan minum. So kita harus kaji resource yang diperlukan dan keperluan untuk pelan tindakan yang kita nak laksanakan. Mungkin kita perlukan tenaga semua orang guru untuk menyelesaikan sesuatu masalah atau beberapa orang guru atau pihak luar. Dan kita carilah penyelesaian yang kemungkinan besar boleh membawa kejayaan. Kita untuk perkara ini kita tidak boleh lari dari kemahiran analytical yang kita perlu ada yang saya sebut tadi logical thinking tentang keputusan yang kita buat dan membawa makna kepada maklumat yang kita kutip dan kita boleh jadi kreatif mungkin apa tindakan yang cara yang kita gunakan sebelum ni tidak boleh digunakan sekarang kita terpaksa ubah cara kita menyelesaikan sesuatu masalah. Kalau masalah akademik umpamanya, selalunya kita cara kita menyelesaikan ialah kelas tambahan, kelas tambahan, kelas tambahan. Tapi dalam jiwa saya saya rasa kita patut juga lihat sebenarnya apa masalah akar umbi. Adakah masalah itu sudah wujud daripada pergerakan mereka daripada sekolah rendah ke sekolah menengah? Di situlah akar undinya. You have to solve the problem at that level. So, apa caranya? Mungkin adakan perbincangan atau sumbang saran bersama dengan sekolah rendah. Kalau tidak, datang buat kelas tambahan pada peringkat tingkatan 4, tingkatan 5, tapi masalah itu sudah wujud untuk 3 tahun. So, think out of the box. Not only out of the box, soal kenapa kotak itu ada di situ uh, in the first place okay. so kemahiran analytical what logical thinking walaupun ada fakta, ada maklumat kemahiran kreatif cari idea macam mana nak menyelesaikan mungkin yang sesuai sebelum ni tidak sesuai lagi so, cari idea yang baru penyelesaian yang baru dan dengan uh, minda yang terbuka dalam sumbang saraan kita janganlah mematikan idea sesiapa pun dalam perkara tersebut. Ya. Yang ketiga, kemahiran kolaboratif. Iaitu kita terima idea daripada rakan-rakan kita. Ya. Kerana setiap individu dalam kumpulan kita, di sekolah umpamanya, mempunyai skill set yang berbeza, latar belakang yang berbeza. Mungkin setengah masalah itu boleh kita selesaikan dengan kita menggunakan idea daripada guru sukan umpamanya. So cak, gunakan latin, uh, pendekatan yang kolaboratif. Dan yang keempat, kemahiran kepimpinan. Tak semestinya pemimpin sekolah saja yang boleh membawa makna kepada penyelesaian sesebuah masalah. Cikgu pun dengan pengalaman yang sedia ada, boleh kongsi idea dan boleh menjadi pemimpin untuk uh, buat pembentangan tentang masalah tersebut dan kongsi idea-idea yang konstruktif dengan pihak kepimpinan sekolah so tuan-tuan dan puan-puan ini adalah the decision making skills empat perkara yang boleh kita beri perhatian dan slide yang berikutnya jangan lupa seperti saya kata ada banyak penulisan yang kita boleh lihat tentang penyelesaian masalah dan uh, saya akhiri dengan ungkapan yang saya selalu bacakan bahawa buku adalah latihan beban latihan untuk minda kita. Books are the training weights of the mind. Tapi tidak semestinya ilmu atau uh, pengetahuan itu datang daripada buku saja, boleh datang daripada internet, daripada makalah, majalah dan daripada uh, perbualan profesional dengan rakan-rakan kita boleh dapat sumber itu juga merupakan sumber pengetahuan. Dan hari ini saya nak ulang apa ungkapan uh, uh, yang saya bacakan sebelum ni if a child can't learn learn the way we teach maybe we should teach the way they learn. So itu sahaja daripada saya untuk hari Jumaat ni. Saya mohon maaf kerana tidak dapat bersama secara uh, live kerana ada mesyuarat pukul 3 petang nanti. So saya buat rakaman ni. Sekian terima kasih. Semoga kita jumpa hari Jumaat depan. Okey, terima kasih kepada uh, da perkongsian daripada Datuk Dr Mahendra tadi. Jadi Datuk tadi dia sedang apa dia membuat sedikit kupasan mengenai problem solving yang mana ada tiga bahagian iaitu kita kena tahu kenal pasti masalah, the root cause of the problem. Okey, uh, kemudian analisis uh, analisis, kemahiran menganalisis, eh, analytical, analytical kemahiran lah kan, skills. Ha, right? Dan juga yang terakhir iaitu uh, decision making iaitu dia ada empat yang mana dia ada kemahiran analytical, kemahiran kreatif, kemahiran kolaboratif dan juga kemahiran berfikir yang mana doktor tekankan juga uh, tak semestinya ke kepemimpinan sahaja yang boleh membuat keputusan, tetapi dengan uh, adanya kemahiran dan pengalaman cikgu-cikgu pun kita boleh membantu pengurusan kita untuk membuat keputusan yang lebih baik kerana seperti yang doktor kata tadi, the right diagnosis uh, half the way the cure macam itulah dia punya uh, ni kan, maksudnya the right kita tahu dia punya uh, the right diagnosis lah, maksudnya analisis, analisis yang betul kita akan dapat uh, separuh daripada Uh, jalan yang sebenar untuk kita selesaikan uh, Problem tersebut Okey jadi okay, hari ni kita takkan Berlengah masa lagi Jadi saya akan perkenalkan kita punya uh, Kita panggil apa Ah, uh, Kita punya cikgu Yang akan berperkongsian Iaitu siri ke-6 Iaitu cikgu ni datangnya daripada Pulau Pinang, uh, jauh ya uh, Jadi nama cikgu ni adalah Cikgu Nur Fahana oh, Sebelum tu eh uh, kita kena baca objektif dulu <laughs> Okey minta maaf Okey, jadi saya teruskan dengan objektif dululah. Okey, objektif kita iaitu connecting dots learning iaitu yang pertama berkongsi ilmu dan kemahiran, membangunkan kompetensi guru, yang ketiga meningkatkan keupayaan dan keempat membina jalinan dan jaringan berterusan. Jadi, seperti biasa peserta bolehlah mendaftar. Okey, secara percuma Uh, keahlian CDL connecting dots learning dekat dalam website. Kemudian peserta akan mendapat jemputan rasmi lah daripada email dan juga sesi perkongsian ini berlangsung pada setiap hari Jumaat iaitu selama satu jam setengah bermula daripada pukul tiga hingga empat setengah. Uh, kalau tadi tu uh, sesi Dr. Mahendra dia bermula daripada 2.50 petang. Okey, perkongsian ini adalah secara hands on dan sijil akan disediakan menerusi pautan yang diberikan di akhir sesi nanti. Okey. Maaf ya sebenarnya saya pun tak apa-apa sihat hari ini. Jadi uh, kita kembali ya eh, kepada uh, guru yang akan membentangkan uh, okey berkongsi pada hari ini. Uh, dia perkongsian yang ketiga rasanya. Iaitu uh, Cikgu Fahana. Nampak dah kat situ eh. Cikgu Fahana binti Pawan Teh. Uh, dia seorang cikgu yang uh, mempunyai uh, option mengajar ni adalah matematik dan juga kimia. Alright. Uh, dan dia ada 10 tahun pengalaman mengajar, seorang guru kanan sains dan matematik di bidang kan. Uh, duta guru Petronas Kohat pertama yang telah graduasi. Okay, pemenang guru ikon inovasi PDP sempena sambutan Hari Guru peringkat daerah uh, dan juga pemenang pemenang pilihan penonton dalam simposium kebangsaan. Okay, dan nah, selain tu dia juga dilahirkan dekat Pulau Pinang dan sekarang mengajar di SMK Tunku Puan Hapsah Pulau Pinang. Ah, okay. Dan dia merupakan anak pertama daripada tiga orang adik-beradik. Ah, jadi kat mana cikgu ni sekarang? Dia dah on belum uh, videonya? okay. <laughs> dan, dan cikgu uh, Nur Fahana ni kita uh, nama mesra dia kita panggil cikgu Ana. Okay. Uh, layarilah dia punya uh, channel YouTube juga iaitu Cikgu Ana C H E K G U Ana kita tolong promote Ah, C H E K G U kan. Ah, Cikgu Ana. Okey, dipersilakan Cikgu Ana untuk uh, membuat perkongsian pada hari ini. Okey, terima kasih Cikgu Mimi. So, assalamualaikum dan uh, selamat petang. So, hari ini uh, perkongsian saya ni ag agak lebih kurang santai je lah tapi uh, <coughs> Kita akan adakan beberapa aktiviti dalam kita nak membina lah. Jadi sebelum kita nak pergi lebih lanjut, so saya nak cikgu-cikgu tengok dulu apakah objektif kita pada hari ini. So hari ini kita ada dua objektif. Pertama kita nak membina gambar Raja menggunakan PowerPoint. Okay? Dan yang kedua kita nak mewujudkan suasana PDPC yang lebih menarik dengan Raja dalam animasi PowerPoint so uh, di sinilah uh, apa ni tujuan atau objektif kita untuk uh, kita nak menghasilkan kita nak ke arah yang lebih berteknologi. Uh, so kriteria kejayaan kita sebelum kita tamat CBL kita pada hari ini uh, saya harap cikgu-cikgu dapatlah membina satu animasi 3D uh, gambar raja mengikut mata pelajaran dan dijadikan video dan akhirnya nanti kita nak convertkan kita punya uh, hasil gambar rajah tadi kepada uh, video. Okey. <coughs> so yes cikgu kita boleh apa ni guna PowerPoint dan kita cuba create animasi dan kita nak tengok apakah features-features yang ada, tools-tools yang ada yang membantu kita dalam uh, PDP sebenarnya. Okey, seterusnya kita buat sedikit aktiviti energizer. So kalau cikgu boleh tengok dekat screen cikgu tu akan ada annotate kan. Maksudnya ada pen. Cikgu boleh klik kat situ dan cuba cikgu cari uh, perbezaan. Lima perbezaan dan bulatkan. Lima perbezaan di antara dua gambar ni. Wah cikgu Mimi dah jumpa. Wah laju cikgu Mimi. Okay baru dua. Okay tiga. Oh empat. Okay eh satu dua tiga baru. Ada lagi tak? Uh, ada lagi dua perbezaan kat sini Yes Okay uh, Ini hanya sekadar uh, Kita nak menarik fokus uh. So cikgu pun boleh guna benda-benda macam ni Energizer macam ni Sekiranya cikgu buat dia secara maya <coughs> Ataupun kalau kita nak buat secara bersemuka pun boleh Tapi kita kena uh, cetak lah Kadang-kadang saya buat jugalah It depends pada uh, masa yang kita ada Okay So kita teruskan dengan aktiviti kita yang seterusnya iaitu okey next kita nak tengok pula kepada uh, apa yang kita nak tahu dulu okey so uh, berdasarkan berdasarkan skala kemahiran menggunakan PowerPoint di manakah tahap kita berada sekarang uh, so kita, kita kita nilai diri kita Uh, dalam menggunakan PowerPoint ni Berapa kerap kita selalu guna Dan pada level manakah kita ni So cikgu boleh scan QR code kat sini uh, And kita akan uh, Jawab Di Mentimeter Okay so dari setakat Respon ni, wow ada seorang Cikgu yang memang sangat mahir, terima kasih Cikgu, mungkin cikgu boleh bantu buat um, ber Berkongsi dengan Kami nanti Nampaknya kurang mahir dengan mahir bersaing ya? Okay kita tengok lagi ada respon lagi tak, cikgu boleh respon. Okey, ya betul. Uh, seperti kata cikgu mimi, cikgu boleh juga boleh respon di ruangan chat. Eh? Okey, so kalau berdasarkan uh, berdasarkan analisis kita kat sini yang kita dapat tengok kebanyakan cikgu-cikgu kita berada di lingkungan mahi. Maksudnya dia tahu guna, dia tahulah lah uh, tools-tools yang ada dalam PowerPoint. Um, maka dia dia tak ada masalahlah so nanti kalau kita nak buat hands-on tu lebih mudah. Uh, lebih mudah kerana dia akan mempercepatkan proses-proses kita dalam nak menghasilkan uh, video animasi 3D. Okey, seterusnya kita tengok balik kepada slide kita. Next, uh, pada pandangan anda beri satu perkataan yang menggambarkan PowerPoint. Uh, so kalau orang sebut PowerPoint ni apa yang kita akan terlintas, ke Cikgu? Satu perkataan, satu perkataan yang nak menggambarkan PowerPoint dari sudut pandangan Cikgu. Dari sudut pandangan cikgu, cikgu rasa hmm, PowerPoint ni apa kalau orang cakap PowerPoint? Yes, interaktif. Okey, kalau kita tengok di ruangan chat dia cakap presentation boleh kita selitkan animasi bergerak. Yes, betul cikgu. Yes, interaktif and engaging. Atau kita tengok ruangan chat menyampaikan sesuatu secara bergambar dan bersuara. Yes. Hmm, kalau cikgu rasa uh, PowerPoint ni Uh, kata apa? menyusahkan uh, pun boleh juga uh, okey tak kisah di sekadar kita nak nak gaberi gambaran ah contoh contoh kalau orang sebut powerpoint ni apa yang kita akan faham tentang powerpoint ni apa gambaran kita tentang powerpoint yes dia memang satu uh, software yang menarik okey uh, betul murid suka buat gif kan ha huh. okey uh, dengan muka-muka kita sekali dia buat Okey, buatkan cikgu Fazilatul tidak menyusahkan tapi kurang mahir. Okey baik cikgu. Simple yes. Kreatif. Okey. So terima kasih atas segala respon cikgu tadi. Ha, itu secara uh, rumusannya kita dapati bahawa cikgu-cikgu yang ada dalam CDL ni uh, pada sesi kita hari ini uh, mengambil PowerPoint ni sebagai satu benda yang positif lah. Jadi uh, selaraslah dengan apa yang saya nak sampaikan pada cikgu. Sebenarnya PowerPoint ni memang ada kelebihan dia. Okey, ini kelebihan ni bukan dari sudut pandangan orang lain tapi ini adalah dari sudut pandangan saya sebagai seorang guru yang saya lebih suka suka memahirkan diri saya dalam PowerPoint. Nak kata saya sangat mahir tu tak adalah cikgu. Cuma yang saya nampak ada 5 kelebihan dalam PowerPoint ni. Pertamanya dia boleh menjadikan PDP kita lebih menarik menarik tu bukanlah dia ada interaktif, engaging dan juga dia akan mempercepatkan proses PDP kita. Dia benda tu akan jadi smooth. Semuanya telah dirancang dan telah dimasukkan dalam satu slide. Yang kedua, kita sekarang nak menuju ke arah teknologi. Kalau cikgu perhatikan semasa uh, PKP hari tu, semasa pandemik COVID, kita ni rajin buat slide. Ha, sebab sebab kita telah memaksa diri kita untuk buat slide dan uh, kita buat slide daripada kita akan mengajar dalam PDPR sebab kita tak ada pilihan. Kita macam fikir, okay, kalau PDPR apa cara pendekatan yang kita nak ajar selain daripada kita buat game, kita buat quiz, kita buat macam-macam apa segala apa, Google Form semua tu. Pada masa yang sama, saya sure, saya pasti ada kalangan kita ni yang rajin waktu tu memang rajin sangat buat buat slide. Tapi kenapakah benda tu berhenti apabila kita buat PDP? Bila kita bersemuka, maka teknologi tu telah terhenti di setakat PDPR saja. So jadi cikgu kita nak teruskan benda ni. Pengetahuan amalan yang cikgu dah ada dalam penguasaan menggunakan PowerPoint itu kenapa kita tak jemahkan dia dalam uh, PDP? Ah ha, kita bawa teknologi tu ke kelas kita pula. Dan dia akan menarik lagi murid bahawa tak ada lagi kita sekadar bawa masuk marker pen dan buku teks ha, serta lembaran kerja. Ah ha, contohnya itulah and kita saya faham kita akan ada aktiviti hands on, kertas maju. Tapi adakah limit setakat itu? Kerana kita dah menuju kepada satu benda yang IR 4.0 and kita dah menuju kepada satu zaman yang kita kena guna teknologi dan kita dah paksa diri kita guna teknologi dalam PBL and now bila kita bersemuka kita nak berhenti. Yang ketiga saya dapati salah satu cara saya uh, nak murid buat PBL atau uh, so -so problem based learning ataupun uh, apa ni project based learning tak semestinya satu so, so, projek tu uh, dijadikan produk yang konkret. But sometimes, kita boleh bagi tugasan kepada murid untuk hasilkan satu video animasi, video PDP video yang melambangkan projek mereka. Ha, jadi, so kita boleh convertkan daripada uh, sometimes kita hasilkan projek based learning tu menggunakan bahan-bahan uh, yang konkret, bahan maujud. And sekarang kita tukar kepada teknologi. So budak kita ni seiring. Dia boleh buat secara maujud and pada masa sama dia seiring dengan dengan teknologi yang ada. Dan yang seterusnya yang keempat kelebihan PowerPoint ni dia boleh di convertkan kepada video. So kita tak payah susah-susah nak buat rakaman Kalau dulu saya ingat lagi Saya ada uh, share dengan cikgu bagaimana kita nak menggunakan OBS nah, Tapi sebenarnya ini salah satu cara yang lebih simple Benda ni dah ada dalam semua laptop So kita boleh buat video And video tadi boleh dijadikan sebagai flip classroom. Uh, so kalau kata-kata kita tak hadir esok tu, kita dah ada video tu uh, dengan voice kita ke and kita masukkan dalam group uh, supaya pelajar boleh tengok dulu esok dia boleh boleh buat tugasan di sekolah. Okay, so ini dari sudut pandangan saya. So saya percaya cikgu-cikgu pun ada uh, macam apa pendapat kata uh, tentang kelebihan PowerPoint ni berdasarkan apa yang kita tengok tadi cikgu cakap interaktif dia memang engaging and pada masa sama dia memudahkan proses PDP kita okey seterusnya cikgu saya nak tunjukkan pada cikgu uh, saya nak berkongsi kepada cikgu <coughs> uh, Inilah kalau kita buka PowerPoint ha, macam ni. Once kita buka PowerPoint, inilah template kita ha, semua. <coughs> saya buat dalam dark version lah. Okey. So, kat sini ada beberapa tools. Saya rasa mostly kebanyakan cikgu dah mahir. Jadi, cikgu pun dah tahu dah home, insert, apa ada draw ni, apa yang ada, design, transition, animation, slideshow, review and view. So, tak perlulah saya huraikan dengan lebih lebih mendalam lagi kerana saya pasti berdasarkan uh, data kita tadi menunjukkan cikgu uh, ada keadaan uh, kemahiran dalam menggunakan PowerPoint. Okey, saya nak tengok respon daripada komen cikgu. Cikgu kata a uh, cikgu Rashid kata salah satu aplikasi untuk menterjemahkan hasil pembentangan. Yes, betul. Yang seterusnya. Okey, cikgu Hemarani kata kekangan LCD dalam kelas ya itu tidak dapat dielakkan cikgu tetapi uh, macam saya kata tadilah. Uh, mungkin kalau benda tu memudahkan uh, kita cubalah ikhtiarkan. Uh, karena kerana macam saya sebab saya rasa benda tu memudahkan Jadi saya akan uh, willing to Ni lah Berkorban sikit lah Okay ha, Tapi tak apa cikgu Kita kita try kan At least kita cuba Kalau pun cikgu kata LCD Kekangan LCD Cikgu jangan Kita bawa Macam bukanlah kita nak 100% peratus bawa PowerPoint tu ke dalam uh, LCD ke kelas kita. Maybe, maybe kita boleh jadikan dia video. Ha, kan? Inilah objektif kita. Sometimes kita guna PowerPoint ni bukan semata-mata nak bawa masuk ke dalam kelas. Maybe kita boleh convert kepada video supaya dia boleh jadikan uh, flip classroom. Yes, Cikgu Suhaizah Rizal, saya beli sini macam tanya Cikgu. Okay. <coughs> Okey. Seterusnya so, cikgu, apa yang saya nak berkongsi dengan cikgu hari ni ialah template dan PowerPoint menarik. Ah ha, so kat sini sebenarnya antara uh, lama web lama web yang selalu saya guna untuk dapatkan template-template PowerPoint. So <coughs> cikgu tak payah fikirkan. Ah uh, aku nak buat color apa? Aku nak buat ah uh, gradient color macam mana? Cikgu tak perlu fikirkan. Uh, Kadang-kadang okay. <coughs> menyebabkan PowerPoint kita jadi tak menarik Kerana uh, kita nak kena fikirkan eh, uh, Background nak buat color apa uh, uh, Macam mana dia nak buat dua color tu Macam mana tak perlu cikgu Kalau oh, cikgu nak dapat tools-tools atau template-template yang menarik Cikgu boleh layari empat lama web ni Yang dia boleh beri kat kita template PowerPoint secara percuma Of course lah mostly kita cikgu-cikgu banyak guna Canva Yes kita tak akui memang Canva tu dah jadi macam uh, my best friend lah Sikit-sikit uh, Canva, sikit-sikit Canva Tetapi cikgu ada lagi tiga laman web yang boleh juga kita download template secara percuma Antaranya slide go, slide carnival dan juga slide mania Maksud so, cikgu bolehlah buka kat sini cikgu boleh cari cikgu punya bahagian Contohnya education and dalam part education tu dia pecahkan lagi by subject So dia akan ada background yang menarik Uh, ini untuk uh, menjadikan kita punya PowerPoint itu lebih interaktif, menarik uh, apa, perhatian murid kepada uh, kepada PowerPoint kita ataupun tujuan kita hari ini nak menghasilkan video. Jadi dia akan menghasilkan satu video yang lebih interaktif. Okey cikgu. So ini sekadar perkongsian kepada cikgu kalau cikgu nak guna nanti, bolehlah cikgu cari banyaklah sumber-sumber PowerPoint kita. Okey, di sini saya nak tunjukkan dekat cikgu contoh-contoh bagaimana saya membina graf. Contoh contoh saya mengajar subjek matematik, selalu saya dapat macam feedback lah daripada rakan-rakan sekerja yang mengatakan macam contoh dia kata susahlah nak buat graf, susahlah nak buat graf. And bila kita nak animatekan graf kita supaya pelajar nampak macam contoh, macam contoh kadang-kadang kita tak ada ah uh, tools yang macam uh, pen ke ataupun ada something cikgu yang dah bawa ipad masuk kelas ada yang dah ada notebook ada yang dah ada apa di um, microsoft tu kan uh, tapi macam mana kalau kita yang hanya sekadar ada laptop saja uh, contoh kalau kita tak ada lcd pun tak apa cikgu contoh kita dah ada laptop kita for sure kita ada laptop tapi macam mana kita nak convert kepada video tapi kita nak buat graph kita nak buat graf, nak tunjuk kat pelajar. Macam mana nak bina skala? Macam mana nak bina plot titik? Sebab saya dapati pelajar ni kalau kita tak guide, kalau kita tak tunjuk sometimes, uh, dia, dia kali pertama tu maybe kita kena tunjuk. Uh, okay, contohnya macam kalau kita ada pelajar yang lemah, kali pertama kita kena tunjuk dululah. Uh, tapi kalau kita ada pelajar yang jemlang, kita beri mereka tugasan. Nah, tugasan untuk mereka guna teknologi yang ada, powerpoint yang ada untuk mereka hasilkan graf mereka sendiri dan mereka boleh tayangkan. Okey, ini contohlah cikgu. Okey, sekarang contoh macam cik, kalau cikgu boleh perhatikan, aa, macam inilah kalau kita boleh aa, tunjuk dekat pelajar, okey pertama nak bina skala. Bina paksi dulu. Lepas tu masukkan skala. Setiapnya kita boleh animate kan, animasikan dia. Aa, setiap tu kita boleh label dan kita boleh tunjuk satu persatu kepada pelajar kita, murid kita aa, bagaimanakah kedudukan graf tu. Uh, contoh kita boleh tunjuk kenaikan graf tu so dia akan nampak lebih menarik dengan color yang menarik supaya pelajar boleh aplikasikan dia dan dia boleh buat dalam dalam tugasan dia ha jadi ada dua cara cikgu. Pertama, saya akan suka convert kepada video satu. Dua, kalau tak video, saya akan minta pelajar buat di sebagai tugasan. Selain daripada hands on secara konkret menggunakan kertas graf, saya juga akan mendedahkan pelajar saya kepada teknologi. Karena saya <coughs> ni orang yang minat kepada teknologi. Jadi saya suka belajar benda-benda yang berkaitan tentang teknologi. Okay, so Uh, kita boleh uh, tunjuk pula kat pelajar macam mana kita nak plot satu persatu titik dia kan. Okey. Uh, so uh, sama juga yang ni pun cikgu. Okey. Uh, macam mana graf ni kita nak tunjuk satu-satu uh, naik. Okey. Uh, supaya pelajar nampak pergerakan graf tu. <coughs> And kita boleh latih juga anak murid kita ni untuk mahir dalam benda-benda macam ni. Okey. Jadi cikgu untuk hari ni kita nak hands on sikit lah. Uh, kita nak hands on sikit bagaimana cara untuk kita nak nak bina graf. Saya percaya ramai cikgu yang yang dah tahu okay, nak buat graf. Uh, tapi um, kita sekadar perkongsian. So, jadi saya nak tunjuk ke cikgu lah contohnya. Tools-tools yang ada lah macam contoh. okey insert. Bila kita nak buat paksi kan cikgu. Uh, kita akan pakai insert. Kita akan pakai yang arrow lah. Ha, so kalau cikgu nak bagi graf cikgu uh, straight ya. Contoh kalau cikgu klik macam ni dia akan sengit. Klik saja dia akan sengit lah. Tapi kalau cikgu nak uh, jadikan dia satu garis yang lurus, cikgu boleh tekan shift. Ha, uh, so bila cikgu tekan shift dia tak akan bergerak-gerak nampak tu, cikgu. Walaupun saya, mouse saya ke kiri ke kanan. Eh, tapi dia akan ikut macam ni. Dia akan straight je. Dia tak akan uh, jadi yang tak straight. Ha, macam tu. Jadi kalau cikgu nak tebalkan, contoh cikgu nak tukar color, cikgu ambil yang outline ni lah. Cikgu boleh tukar color dan cikgu boleh tebalkan dia mengikut ke uh, ketebalan yang kita nak. Uh, contohnya macam ketebalan macam ni lah. Dan cikgu boleh adjust sikit bagi duduk betul-betul atau kertas graf kita. Okay, so uh, lepas tu kan cikgu dah buat satu, Ha, cikgu boleh bina lagi satu ataupun saya selalu akan guna, suka guna lah. Saya suka guna control D. Ha, kalau cikgu boleh tekan control D, means dia akan duplicate kita punya. Kita punya, supaya kita tak boleh buat sekali lagi lah. Kalau kita buat sekali lagi, sekejap lagi, dia akan jadi warna biru lagi yang kita nak kena setting lagi. Ha, okay. So, kita boleh adjust kedudukan. Okay. So, maka ke dapat dah paksi kita. And so kita boleh lah tulis paksi kita sebagai paksi X. So kita labelkan kat sini. Okay. So and sama juga control D. Ha, saya suka control D. Control D bermaksud control duplicate dan saya akan letakkan paksi Y. Okay. <coughs> So, contoh saya ambil uh, data kat sini lah Macam mana cikgu nak buat sengat ni Sengat ni tak ada masalah Kita boleh guna juga garisan Kebanyakan powerpoint ni cikgu Kita akan guna line ha, Kebanyakan kita akan guna line lah uh, Dia lebih senang Kenapa saya suka guna powerpoint Berbanding uh, word Karena kalau cikgu perasan word ni Kadang-kadang dia susah nak duplicate satu uh, Dia susah nak duplicate Dan kadang-kadang kan -kadang dia lari sikit tau Tapi kalau powerpoint dia tak lari Ha, contoh macam ni, cikgu control D, duplicate dia akan keluar ke sini. Cikgu tengok, ah ha, bila saya buat, apabila saya, dia dah boleh baca tau, saya nak pointkan dekat sini. Bila cikgu duplicate seterusnya, nampak tak? Dia akan, control D tu, dia akan ikut balik. Kerana dia dah tahu dah, saya nak buat ikut uh, selang macam ni. Uh, tapi, uh, macam ni cuma kadang-kadang dia uh, tak ikut sangat, kita boleh adjust sikit je lah. Okay, ha, contoh macam ni dia terlebih sikit, kita adjust dia sikit lah. Ha, ini macam mana kita nak buat. So, dengan sama juga, kita control D. Kemudian kita, uh, atau kalau cikgu tak mau rotate macam ni kan, cikgu boleh ambil kat sini. Uh, range ni, cikgu boleh pergi dekat uh, rotate ni, cikgu boleh flip kan dia. Okay, ataupun rotate lah. Ha, rotate, sebab kita buat rotate semua darjah kan. Okay. So, kita boleh adjust kat sini lah. And kita control D. Nampak tak? Kali pertama dia tak ikut kita lagi. Tapi once dia dah tahu kedudukan kita, yang kita nak susun dia. Ah, lepas tu kali ketiga dia akan jadi. Dia akan mudah kita. Contoh kalau cikgu select dua-dua. Cikgu tekan control cikgu buat dua-dua ni kan. Cikgu klik dua-dua ni. Cikgu terus tekan control D. Duplikat kedua-duanya. So ini akan mempercepatkan proses kita nak buatlah. Lah. Okey. Ah, tapi saya nak buat satu je kan. Okey. Okey. So kita dah dapatkan kedudukan skala kita. Ah, Okey. <coughs> Ini yang basic-basic je lah cikgu Kita mula dengan basic dulu Sebab tak gila sekali ada Kita boleh tengok yang 3D ha, okay. Apa yang ada dalam powerpoint ni Sehingga boleh menghasilkan 3D Okay ha, So macam ni lah cikgu eh, just, And then uh, Cikgu nak masukkan uh, tulisan Either cikgu boleh double click Dia akan keluar kotak ni lah Text box Ataupun tak ada Cikgu boleh insert kat sini uh, Insert text box ni Untuk kita nak la labelkan kita punya uh, Paksi kan Contoh <coughs> saya kata Hmm 47. Okay. Sama, cikgu kontrol D. Mula-mula ha, dia tak ikut kita tau. Nanti kan lepas tu dia akan uh, mula dah, dia dah tahu okay, lagi kita nak susun dia kat situ kan. Ha. So kontrol D lagi, ha, ni dia tak nak ikut dah pula. Okay, and then 57. Ha, nampak dia, lepas tu dia akan ikutlah tapi kita kena adjust sikit-sikit je lah Maybe dia lari-lari dia sikit tu tapi dia lebih mudah lah nak kalau kita nak buat rajah di di apa ni di <coughs> word agak sikit uh, susah lah kalau saya banyak kali juga saya buat tapi last saya pilih powerpoint lah uh, dan saya nak berkongsi dengan cikgu tapi mudahnya kita kalau kita boleh <coughs> mahirkan diri kita dengan dengan powerpoint okey <coughs> So, kalau cikgu ada apa-apa cikgu boleh uh, buka mic ataupun cikgu boleh uh, komen di ruangan chat lah. Uh, kalau cikgu nak tanya apa-apa. Okay. Kali pertama cikgu rasa macam dia renyah kan. Rasa macam eh renyah orang, orang Penang dia cakap. <laughs> cikgu rasa macam susah ke apa kan. Memang just for kali pertama je cikgu sebenarnya. Tapi once cikgu dah ada template ni cikgu boleh paste and guna dalam banyak lagi soalan-soalan kita yang kita nak tunjuk ke kan. Saya kadang-kadang buat je banyak-banyak. Sekali ada masa free, saya akan buat banyak-banyak. So, benda dah ada, kita uh, rearrange je lah. Contoh macam saya kata, saya nak benda ni saya select, select kan. Benda ni saja means part CY saja saya akan control G. Control G means kita nak group kan dia. Ataupun cikgu right click, cikgu klik kat sini, group. So senanglah bila benda ni lepas ni saya nak guna saya bawa je ke ke slide yang seterusnya ke ataupun paparan yang lain ke kan yang saya nak guna sama juga sebab tu saya lebih suka guna apa-apa yang kalau guna word dia tak boleh nak select-select ni susah sikit ah ha, so kita control g ha, kalau cikgu boleh control g pun boleh lah okay? ha, macam tu Okay, ha, so senanglah lepas ni kita ada kertas graf, kita dah ada paksi, kita just arrange-arrange sikit-sikit saja. Dia kali pertama saja pembinaan tu agak sikit sukar. Okay, so macam mana pula kita nak buat plot-plot titik? Dulu saya pun tak tahu, saya tengok orang nak buat plot-plot titik cantik kan. Ada dua jenis plot titik. Pertama, uh, kita suka guna, pertama kita suka guna dot lah. Okay, sebagai contoh kalau cikgu kata, oh saya nak buat graf garis lurus je, saya nak tunjuk dalam bentuk dot. Ha, contoh kita buat graf garis ni, okay, katalah saya nak tukar ambil warna yang lebih menyelah sikit kata saya ambil warna okay, ni saya tebalkan sikit Okey macam ni and cikgu kata cikgu nak plot macam ni Ah, ha, cikgu nak plot macam ni Okey cikgu nak buat macam ni tapi cikgu nak bagi nampak dot Okey cikgu nak bagi nampak dua titik plot tu idea kita nak pangkah cross kalau cross dia kena ambil shape lain tapi sebenarnya cikgu kalau cikgu nak buat dot cikgu boleh tukar kat sini je Cikgu perasan dekat bahagian outline ni Dekat bahagian arrow ni kat bawah sini kita ada dua dot Haa, cikgu boleh ambil terus nampak So dia dah plot dah untuk kita Haa, uh, okay ha, saya, saya, zoom sikit Haa, nampak dia dah plot dah Untuk kita Haa, uh, okay So Ah, kita tak payah adalah nak nak bubo shape lain Atau apa ada sengorang dia suka bubo circle Ah, ha, Tapi kalau cikgu nak cross Cikgu boleh insert ha, Selalunya saya akan ambil yang tanda macam ni lah ha, tanda kali ni kan tapi selalu cikgu yang kecil kan okey so, kalau cikgu nak klik uh, nak kecilkan atau nak besarkan dengan sekata Sebagai contoh kalau kita nak buat macam biasa ha, dia akan kecil nampak tak? cikgu dia kembang ha, dia kembang tapi kalau kita nak kecilkan supaya dia semua ni uh, dengan skill yang sama cikgu tekan shift lah ha. masa cikgu tekan shift tu baru cikgu gerakkan nampak tak dia akan besar dan kecil dengan sekata tapi kalau cikgu tak tekan cikgu, tekan, cikgu, tekan, cikgu, tekan, cikgu tekan, Kalau cikgu tak tekan shift Sebab tu yang kita boleh jadi macam ni Dia lebak Sagi dia Itu kita pun adjust sini sikit Mengembang ha, Cikgu jangan buat macam tu Cikgu tekan shift Bila cikgu tekan shift Dia akan jadi Smooth ha, Dan semua tu akan bergerak sekali ha, So kata kita nak tukar colour dan cikgu tak mau outline ha, Cikgu buang lah No outline So cikgu boleh ha, plot kat sini Sebab tu kita nak tunjuk kat murid kan Tiap-tiap titik tiap, tiap, tu tiap, di plot Kita nak buat video nak tunjuk plot titik tu. Ha, so lepas ni cikgu-cikgu semua dah boleh jadi pakar lah. pakar untuk buat video animasi. Guna powerpoint saja. Okay. Ha, sama. Okay. Lepas tu cikgu pun ha, katalah cikgu tak nak guna cross ni. Cikgu boleh. Bolehlah sambung dengan ni kan. Cikgu duplicate lagi. Ha, duplicate lagi cikgu tindihkan. Tindihkan. Okay macam tu. So katalah cikgu nak turunkan. Ha, turunkan. Okay. So nak naik balik. Ha, ah, cikgu duplicate je. Okay. Control D, control D saja cikgu. Senang. Okay. And. Boleh ambil lagi. Ha. Ah. Okay macam ni. Ah, so dah siap dah ah, grafter. Tapi so, kalau kita nak pakai ah, cross punya plot. ah bolehlah kita masukkan. Okay. Boleh kita masukkan. Kita tinggikan Okay Okay So macam ni lah hasil dia So Then macam mana kita nak Animate kan dia Macam mana kita yeah. nak animate Ya, okay, Cikgu Vanessa. Betul, best zaman ni gigih nak edit graf dalam word tapi kelemahan pakai word. Kelemahan pakai word, graf pecah dan... Oh, ya, betul Cikgu. Okay, nanti Cik, selain daripada tu, nanti Cikgu boleh uh, groupkan semua ni and masa Cikgu nak paste, masa Cikgu nak paste di word, kalau boleh cadangan saya cikgu paste sebagai picture ha, Kalau cikgu paste sebagai picture dia akan jadi cantik lah So cikgu tak payah dah susah-susah Saya tahu selama ni kalau kita buat soalan ke Kita buat gambar aja, buat lembaran kerja Kita akan ambil je daripada internet Sekarang tak perlu lagi cikgu, cikgu boleh buat sendiri ha, So katalah cikgu nak uh, ambil semua ni And cikgu group kan Okay, control G kan, control G So cikgu tu cikgu, cikgu nak paste kepada uh, word ha, Contoh kalau kita buka word ha, Contoh <coughs> Contoh saya tunjuk kat cikgu kan Contoh saya nak buka word Cikgu paste lah Okay paste ha, Nanti bila cikgu paste Cikgu boleh tukar paste as picture ha, Tengok cikgu Bila cikgu paste as picture Gambar cikgu tak pecah Cikgu boleh besar dan kecil ikan Ikut kesesuaian cikgu nak Berbanding daripada kita ha, buat di di word terus ha, So sebab itulah saya akan ada satu powerpoint Semua gambar rajah je Ha, uh, tiap, tiap kali buat ha, uh, lembaran kerja ke lembaran aktiviti yang memerlukan gambar raja Saya akan design di powerpoint dan saya akan paste sebagai picture ha, So dia akan jadi mudah lah kat sini Dia akan nampak cantik kita punya kita punya word kita kan ha, Dia tak pecah Okay and <coughs> macam mana kita nak animate kan supaya kita nak pelajar nampak setiap pergerakan tu berlaku. Okey, ha, sebagai contoh bila cikgu dah buat-buat tadi semua, and cikgu nak tunjuk skala dulu kan. Ha, so cikgu ambil dua-dua skala ni, cikgu akan pergi dekat animation. Ha, so animation ni pula cikgu dia ada macam-macam. Ha, ada macam-macam contohnya katalah kita nak fly in saja. Ah, ha, boleh fly in. Okay. Ha, dan cikgu boleh ubah fly in tu. Cikgu nak ambil effect option ni. Cikgu nak pergi belah-belah mana semua boleh. From right. Ha, ni main dari kanan. Okay, ah, ha, cikgu boleh masukkan dan saya percaya lah kebanyakan cikgu mahir lah guna-guna animation ni So kalau cikgu nak tunjuk plot satu-satu titik, ah, ha, cikgu boleh sama juga animatekan dia Yang bergantung kepada yang apa jenis cikgu nak Ada macam-macam cikgu-cikgu boleh cuba dia keluar macam ni je pun boleh Okay, so cikgu boleh lah buat satu-satu kan. Ha, cikgu tunjuk satu-satu. Okay. <coughs> And then. Contoh katalah saya buat dulu kan. Okay. Okay. So sekarang kita nak tunjuk uh, garis by garis kan. Okay. Tuh -tuh, kalau garis bagi garis ni selalunya kita, saya akan guna yang ni lah. Ha, ini nampak betul-betul macam kita guna pembaris kan. Okey. Uh, macam tu And Okay, kalau macam ni dia naik ke atas Cikgu boleh ubah kedudukan dia Dari atas ke bawah ha, Macam tu Okay uh, Boleh ubah dia punya uh, Efek dia Okay Then last one Yang ni Memang mula-mula dulu Masa saya start cikgu Memang agak macam sukar Macam lambat Tapi sebenarnya lama-lama Bila kita dah biasa buat dia memang akan jadi laju dan cepat. Ha, okay, so bila kita dah kita dah buat animasi, so cikgu pun bolehlah tengok uh, hasil kerja kita kan. Contoh katalah cikgu saya buang ini sekejap. Ha. Okay, okay sekarang kita nak tengok hasil kerja kita. So, kita pun, ha, nampak? Ah, ha, cikgu boleh tunjuk, klik one by one. Ha, so, next, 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 next. Tapi, Uh, bila kita nak jadikan video uh, Video pula bila kita nak jadikan Animasi kan cikgu Benda-benda uh, macam ni boleh jadikan animasi So bila kita nak jadikan animasi kita kena uh, Edit sikit dekat bahagian Animation ni cikgu Bahagian animation cikgu ambil dekat animation pane ni uh, Okay so apa cikgu Perlu buat ialah uh, cikgu klik Pada setiap apa yang cikgu dah buat animasi Tadi kan cikgu dah buat animasi tu Cikgu klik kat situ and cikgu Pergi dekat dia punya Effect option Ha dan okey siap macam timing dia. Okey, timing dia cikgu jangan buat on click. Cikgu buat with previous. Ha, ah, lepas tu cikgu tengok yang with previous kan. Okey, selepas tu yang ah, animate yang kedua, animasi yang kedua pun dia tulis on click. Ah, tapi kat sini kita akan buat after previous. Ah, so semua itu akan jadi after after previous lah. Contohkan dengan cikgu tengok macam ni. Kalau on click means masa kita nak buat dan kelas kita boleh pakai long lah. on click tapi kalau kita nak jadikan video kita akan buat after previous ha okey semuanya kita setting after previous okey so ha, macam mana pula hasil kalau after previous ha, dia kerja macam ni nampak tak saya tak klik dia just jalan sendiri ha, dia jalan sendiri dia Uh, so uh, sebab tu kita pakai after video sebab dia akan uh, bergerak sendiri Supaya dia akan mudahkan kita untuk kita nak convert kepada kepada video uh, okay. <coughs> So once bila dia dah jadi macam ni Nanti cikgu boleh je lah uh, export uh, Contoh kat sini kan kalau cikgu nak buat video Cikgu export and cikgu pilih kat sini sebagai mp4 uh, Contoh cikgu pilih mp4, quality Lepas uh, tu cikgu pilih lah Uh, lebih sikit tak apalah macam 10 second lah Selalu saya suka pilih And saya boleh export dah Okay uh, So yang ni sebab banyak slide Saya tak boleh lah export Nanti saya tunjuk salah satu contoh Yang saya dah buat Okay <coughs> Yang seterusnya cikgu Ada juga yang cikgu-cikgu uh, Yang ada masalah bila saya tanya Mereka kata eh Fana Macam mana kita nak lorek benda ni saja uh, Kita nak ambil segi tiga ke Contoh macam ni kan Kita nak buat gambar rajah Dengan kita nak lorek benda-benda ni semua Macam mana kita nak lorek dia Okey, contoh macam ni kan. Okay. Saya keluarkan. Okey, contohnya saya tunjuk kat cikgu. Cikgu dah pandai dah buat skala tadi kan. Ha, so kita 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 zoom sikit. Okey, kat sini. <coughs> Okey. So kawasan yang berlorek tu macam max kan. Max memang banyak kawasan berlorek yang kita nak tunjuk kat pelajar. Macam mana kita nak tunjuk bahawa kat sini kawasan berlorek dia? Contoh kata cikgu kata eh ambil segi tiga je lah. Okey, kita ambil segi tiga. Cuba tengok ah ha? kalau kita ambil segitiga dia tak memenuhi bentuk yang kita nak tau sebenarnya. Okey, segitiga dia tak boleh je macam ni lah. Ah ha, tengok dia tak boleh nak lorek betul-betul. Okey, ada setengah orang dia akan ambil segitiga ni dia akan edit point. Tapi cara paling senang cikgu, cikgu buat apa? Cikgu insert, cikgu ambil sini. Ada tools kat sini. Ah ha, yang ni. Free form. Nama dia. Free form free form ni cikgu untuk apa? Cikgu boleh ikut satu-satu. First dia dari hujung ke hujung kan. Cikgu ambil sini, cikgu klik. Klik satu, tarik sampai hujung, klik satu lagi, tarik ke bawah, klik satu lagi dan tarik yang ke sini, klik satu lagi. Okey, nampak tak? Dia akan ikut macam mana yang kita nak. Kita create sebab tu dia panggil free form. So, uh, cikgu kata, eh, lorek ni cikgu bolehlah buang dia punya outline. Pertama, kita tak mau outline. Kedua, kadang-kadang cikgu nak pilih, selalu kita suka pilih warna grey macam ni kan. Uh, ada setengah cikgu dia nak pilih yang uh, celoreng-celoreng. Macam mana kita nak pilih? Nak bagi nampak betul-betul macam lorek, cikgu boleh right click. Right click dekat komputer uh, cikgu. And cikgu boleh pilih format shape. Uh, so, kalau cikgu tengok dekat format shape ni, apa yang ada? Okay, kita tengok dekat format shape ni, kita boleh ambil yang fill ni cikgu. Okay. Yang bahagian fill ni cikgu, cikgu pilih yang pattern fill. Ha, nampak cikgu? Pattern fill ni cikgu ada banyak. Dot fill. Ha, tapi yang selalu kita pakai yang ni lah. Kalau dalam max lah. Ha, kalau cikgu nak terangkan, cikgu boleh tukar color lah. Ha. So, dia akan jadi gelap sikit. Atau kalau cikgu nak pilih hitam, boleh. Ha, cikgu nak pilih apa-apa color je lah pun boleh. Ha, nampak tak? So, dia akan Tunjuk kawasan yang berlorek tadi. Ha, so, ha, macam inilah cara kita nak ha, melorek gambar. Ha, okay. Yes, betul. <coughs> okay. So, macam okay. tu kan kita nak tunjuk kat pelajar. Kita kan nak animate. Animate tu supaya benda tu nampaklah menarik. Takkan takut-takut tunjuk-tunjuk buka-buka apa-apa yang dah lorek. Macam tak mencabarlah kita nak bagi pelajar fikir dulu. Uh, so kita nak pelajar fikir dulu sebelum kita tunjuk jawapan sebenar. So selalunya saya akan buat macam itulah. Saya akan sembunyikan dulu kawasan berlorek ni. And biar, saya, biar pelajar buat dulu and kita akan tunjuk. So animate dia sama. Cikgu ambil animation and selalunya kita akan pakai, ikutlah kita nak pakai apa ni. Selalunya saya akan pakai ni lah. Ha, ah, nampak macam lorek betul lah. Ha, ah, kan? So pelajar pun akan nampak macam menarik lah benda tu bergerak. Tunggu dulu jawapan. Minta respon murid and akhirnya baru kita tunjuk. Yang sebenarnya kawasan melorek tu kat mana. So berilah mereka reward. Ha, okay. Macam tu. <coughs> so inilah cara kita nak uh, apa ni? Ha, guna kaedah melorek ah ha, so kita boleh tunjuk kat pelajar N cikgu juga boleh convert kepada video ha, itu tujuan saya hari ni saya nak bantu cikgu akhirnya cikgu boleh hasilkan video kalau cikgu kata kekangan dia sebab LCD kekangan dia sebab ha, tak ada tak ada apa ICT tak banyak dalam kelas tak apa cikgu kita boleh jadikan dia free classroom kita masih lagi ada group dengan pelajar kita kita boleh jadikan dia sebagai video okey ada setengah juga dulu cikgu ada juga, cikgu pernah tanya kat saya Mak, mana mana you dapat kertas kertas greek ni Uh, jangan risau cikgu kertas Greek ni cikgu cikgu boleh ambil terus daripada GeoGebra saja. Okey contohnya saya buka GeoGebra kan. Okey. <coughs> cikgu boleh terus ambil daripada GeoGebra. Ha, uh, GeoGebra kita kan dah ada Greek paper ni kan. Uh, semua saya akan buanglah dia punya uh, apa ni? Paksi-paksi ni semua saya tak mau. Saya nak ini je. So apa cikgu boleh buat? Cikgu boleh save export picture. So bila cikgu export picture maka nanti dia akan dapatlah dalam bentuk macam ni. So cik, dia ya, bila dia export picture, cikgu boleh crop uh, takat mana punya uh, kertas grid yang cikgu nak. Uh, so selalunya saya, dah, saya ambil kat situ lah. Uh, okay, uh, so saya, saya harap membantulah cikgu-cikgu kan. <coughs> okay. Sekarang kita nak tengok apa lagi cikgu. Okay, uh, ada setengah-setengah kita ada masalah kat sini. Masalah dia, um, saya tak ada kertas grid. Saya tak mau guna kertas grid. Saya tak mau guna kertas gram. Bagaimana ke saya nak dapatkan shape yang cantik macam ni? Kan, quadratic shape ha, Kalau cikgu-cikgu yang ajar math ni Dia memang tahulah And even science pun guna Subject-subject lain pun guna <coughs> So kan, macam mana kita nak dapat shape macam ni Tanpa kita nak buat Macam ni kan Kalau kita nak dapat shape yang cantik macam ni Kita mesti ada titik yang banyak untuk kita plot So bila kita ada titik yang banyak untuk kita plot Maka kita akan dapat shape kuadratif shape yang cantik. Tapi kalau kita tak ada kuadratif shape yang cantik. So apa saya buat selalunya, saya akan cari dekat Google dulu. Tapi saya tak nak copyright orang kan. Ya, uh, kita tak nak copyright orang punya. So apa saya buat, saya cari kat Google contohnya uh, kuadratif graph. Okay. So, saya akan cari kuadratif graph. So saya akan ambil picture lah. Okay. Uh, katalah saya nak ambil picture ni. Okay saya uh, aku lah. Okey, so saya paste. Okey, apa je ni. Selalu kita akan buat macam ni lah. Ha, bila kita nak buat tuan lain dengan nak buat gambar aja kita akan buat macam ni je. Tapi sekarang ni saya nak ajar cikgu. Jangan buat macam tu. ah ha, why, kenapa cikgu tak buat sendiri? okey So untuk kita nak buat sendiri, ha, cikgu ambil dulu daripada internet salah satu gambar lah. Salah satu gambar kuadratik. Contoh. Tapi cikgu tak mau guna kertas graf ni. Cikgu nak buat raja je. So cikgu insert, cikgu ambil apa tau? Cikgu ambil curve. Okay, cikgu tengok kat bahagian ni ada curve kan? So apa cikgu buat? Cikgu tekan satu. Cikgu ambil kat bawah ni dua. Cikgu ambil kat tiga yang ketiga. Double click. Ah, nampak tak? Dia dah ada Dia dah ada rupa-rupa nak jadi kudatik. lagi ah, Okay. So Anak. saya, saya... Tebalkan sikit lagi tu. Tebalkan sikit lah. Ha, okay. saya tebalkan sikit. Okay. So, saya tebalkan sikit. And Lepas tu cikgu tengok, eh um, belum lagi lah Tak apa kena dengan graf asal dia lah So apa cikgu buat, cikgu boleh Klik graf ni and kita boleh Edit point, okay, macam mana nak edit point Cikgu klik satu sini je kalau cikgu klik satu sini, cikgu nampak tak ada petak warna biru, ah warna putih kat sini. Yang ini adalah untuk kita nak bagi curve kita tu masuk sikit je. Ha, ah, nampak tak? Ah, bagi dia masuk cun-cun. Eh, hijau sikit-sikit je. Okay, lepas tu yang ini pun. Katalah cikgu nak kembangkan sikit. Ha, ah, kembangkan sikit kan. Ha, ah, bagi elok gerak. Okay, boleh. So kat satu titik lagi. Ha, ah, pun ada nampak tak? Cikgu adjust sikit je. Masuk. Okay. Lepas tu cikgu boleh delete dah and cikgu dah dapat kuadratik sendiri. So dengan kuadratik sendiri cikgu boleh ejah nak besarkan ke, nak kecikkan ke, nak lebarkan ke, ha, nak buat macam mana, Ah ha, kita boleh buat dah. Nak flip pun boleh. Ha. So kita nak flip contoh. Kan? Ah ha, nak flipkan dia. Sebab kuadratik ada dua bentuk kan. Ha, flip cikgu. and then cikgu boleh kecilkan. Ha, kan kita belajar kalau cikgu yang ajak graf kuadratik ni dia tahulah. Ada pula nak tunjuk kan jenis yang besar kecil cikgu duplikit lah. Ha, tunjuk kat pelajar. Kembangkan sikit. Kiri kanan dah dapat. Okay. so <coughs> ini selalunya cara yang saya gunakan untuk hasilkan graf kuadratik tanpa tanpa kertas graf, tanpa plot titik yang banyak. Cikgu dapatkan gambar satu, simpan, masukkan dalam PowerPoint jadikan rujukan. Cikgu perlu buat sekali je. Ah, ha, cikgu perlu buat sekali je. Selepas tu kita dah ada dah simpanan graf kuadratik. Gunalah. Ni masukkan nak guna dalam Word, boleh nak guna dalam PowerPoint, boleh. Ah, ha, so banyak benda kita boleh guna dengan satu lukisan kita. Ah, ha, so inilah bagaimana cara kita nak membina membina graf. Ha okey. Okey, so cikgu ada ada apa-apa tak -apa yang cikgu nak nak respon ataupun cikgu nak tanya? Ha bolehlah cikgu komen di ruangan chat lah. Okey, saya ini dapat membantulah kerana saya nampak benda ni kenapa saya nak berkongsi kerana bila saya keluar ke bengkel-bengkel uh, atau berjumpa dengan cikgu-cikgu uh, salah satu masalah kita ialah nak membina raja. Bila kita susah nak minat raja tu yang kadang-kadang graf kita jadi tak cantik eh? Macam mana kita nak tunjuk kat pelajar The real one Memang kita boleh guna GeoGebra Tapi dengan adanya powerpoint ni Kita boleh jadikan video Dan kita boleh bagi dekat pelajar Supaya pertama dia jadi flip classroom Kedua dia boleh jadikan bahan ulang kaji Okey, yang ke yang seterusnya. Okey, yang ni cikgu. Kalau cikgu boleh perhatikan dekat sini. Ha, saya banyak more tu lah cikgu. Ha. Tapi at last nanti saya akan tunjuk kat cikgu ada satu yang kita boleh guna dalam subjek science. Okey. <coughs> satu lagi saya nak tunjuk cikgu, ini masalah pun cikgu cikgu maths Ah ha, bila dia nak mengajar nak masukkan kertas graf, nak masuk kertas graf saya ambil dekat GeoGebra cikgu. Ambil dekat GeoGebra cikgu ha, export as picture lah. Export as picture. Okey. <coughs> And then cikgu, saya nak tunjukkan dia dengan cikgu masalah kita ialah pertama, bagaimana kita nak tunjuk kat pelajar. Contoh kan, cikgu-cikgu Max menengah rendah uh, yang yang apa ni, yang boleh uh, nak tunjuk uh, plan. kita ada belajar plan. Plan ni maksud, maksud kita nak tengok apakah uh, gambar di lantai ni dia 3D kita nak tukar kepada 2D. So pelajar ni dia tak nampak daya minan, daya imaginasi pelajar ni kadang-kadang rendah. Dia macam mana kita nak tunjuk? Sometimes kita bawa bahan kon konkrit ke kelas. Ha, contoh kita dah beli kan bentuk-bentuk 3D yang banyak tu kita bawa masuk ke kelas. Kita tunjuk oh ni ni plan. Ah ha, ni dongakkan hadapan. Ah ha, ni dongakkan sisi. Kita akan tunjuk kat pelajar macam tu. Tapi bila kita ada teknologi why not kita guna teknologi yang tanpa menghabiskan kos. Dengan menggunakan satu teknologi, kita boleh jadikan dia video dan kita boleh paparkan kepada murid. So, macam contoh, cik, tapi cikgu nak tunjuk kat pelajar ni, kat mana plan ni? Cikgu nak lorekkan kawasan ni. Tengok so, macam ni kan? Dia boleh bergerak macam ni kan? So, macam mana cikgu nak buat? Macam tadi saya kata cikgu, cikgu ambil yang ni. Free form ni memang sangat membantu kita. So, bila cikgu klik free form ni, Cikgu buat sikit-sikit lah cikgu ikut je Dari titik A ke titik D Kemudian ke titik C Ke titik B dan A double click <coughs> Okay ha, So Kemudian cikgu nak bagi ada warna ha, Cikgu boleh uh, ha, Colorkan lah ha, Kalau cikgu tak mau outline Cikgu buang outline dia Ha, so pelajar akan nampak lah. So cikgu kata cikgu animate kan dia. Okay sekarang kita nak animate. Okay so sekarang kita nak animate kan. Sebab so, kita nak pelajar nampak. So katalah kita nak uh, dia fly in. Uh, bukan fly in ni. Salah fly bro Okay uh. Okay. So now kita nak yang ni je kan. Uh, tu kita boleh tengok ha, ah, inilah plan. And kita boleh tengok plan ni bukan tengok dekat bawah saja. Dia ada juga di ruangan wangan atas tu. Then kita insert lagi, kita buat lagi. Kita buat siap-siap and kita jadikan video. Ha. So macam kita cikgu tengok kan, kita duk buat video. Ha, okay. Macam ni ha. ataupun kalau cikgu nak bagi transparent kan, cikgu nak bagi dia nampak. Dia nampak cikgu boleh tukar dia punya shape ni, fill shape ni. Ha, cikgu boleh pilih yang ni, yang transparent sikit. Ha, macam ni. Ha, uh, so dia akan nampak kat situlah. Ha, uh, so kata kita buat satu lagi <coughs> kat sini. Okay. So cikgu boleh ikut sajalah ha, uh, So cikgu boleh tukarkan Contoh tu cikgu nak ambil kala hijau Okay so ha, uh, Dah dapat kat sini And then kita boleh lah uh, Animate kan <coughs> Okay. So selepas ini, so pelajar nampaklah berapa lukisan yang dia kena buat. So kita boleh cerita dekat pelajar, lukisan ni semuanya ditindihkan dalam satu satu lukisan. Jadi kat sini cara kita nak nak menghasilkan uh, wangan untuk kita nak tunjuk kat pelajar dengan lebih clear. Ha, uh, kerana kita boleh pelbagaikan warna. Bukan saya kata bahan-bahan konkrit yang kita ada tu uh, tak bermanfaat. Dia berguna. Jadi apa salahnya kita tambah baik kan dengan memasukkan teknologi ke dalam PDP kita. Selain daripada kita dah ada dah set-set tu saya percaya cikgu-cikgu panitia semua mesti beli dah. Sekolah titik sekolah mesti ada punya set geometri tu yang bentuk-bentuk uh, geometri shape semua tu yang kita boleh bawa ke kelas. Benda yang kita mawujud tu memang sangat berguna pada masa sama ini adalah tambahan. Uh, ha, dia dah pegang dah mawujud. And tambahan dia kita boleh jadikan Uh, boleh jadikan video, okay? Okay, bolehkah? Okay, sekarang cikgu, nah, sama juga contohnya macam <coughs> uh, Ni pun sama juga dalam max. Macam contoh kan saya nak tunjuk uh, dekat pelajar, saya nak tunjuk satu-satu. Saya nak bagi pelajar nampak di manakah persilangan, uh, contoh persilangan di antara b dengan c. Saya nak bagi pelajar nampak persilangan tu adalah pertindihan. Uh, tapi kalau saya buat dekat depan Contoh saya buat dekat uh, whiteboard ke kan. Saya terpaksa lorek benda tu dua kali. Macam saya akan tunjuk shape ini ni macam ni. Tu saya akan lorek yang lagi satu tu uh, bentuk yang lain. So saya akan tunjuk mana dua peti niat. Tapi bila kita ada powerpoint. Dia akan lagi menarik kerana cikgu boleh pakai color-color yang color-color yang berbeza. Bagi contoh katalah cik saya nak uh, shape uh, B dengan C. Jadi saya akan ambil bulat dan saya akan ikut balik je lah. Kan? Ha, ikut balik je. Okey macam ni. So saya akan pakai color yang lebih transparent lah sebab saya nak tunjuk pertindihan tu kan. And satu lagi saya nak pakai yang triangle sebab dia kata shape antara ni dengan triangle kan. So saya ambil yang triangle ni. Okey segi tiga. Segi tiga dia mesti kenal lah cikgu kan sebab dia memang buat daripada situ je. Okey so kita ambil yang lebih transparent lagi lah. Okey wanauri. Oh okey, nampak you bila kita tunjuk kita pun animate. Ah pertama cikgu kata okey, kita kata B tindih C, B tindih C, B persilangan C, maka kita akan tunjuklah kat mana bulatan B Kerana Pelajar saya ada yang pelajar lemah. So dia kena tengok satu-satu. Ah dia nak tengok okey color B, B kat mana kita nak color? And C, C kat mana kita nak color? Then cik, saya akan tanya dia, kat mana kedua-dua color ni ada pertindihan? So dia akan nampak dekat situ kan Tapi cikgu nak shape yang tu je Cikgu nak shape yang ni je Pertindihan kat sini kan <coughs> So cikgu buat apa Cikgu ambil juga tadi saya kata Free form Okay So cikgu ambil kat sini Sini Okay Kalau cikgu tengok free form ni Okay Kat sini kan cikgu Dia akan straight dulu tau Tapi tak apa cikgu Buat je dulu macam ni Okay So lepas tu cikgu akan buat apa tau Kita akan edit point lah Saya zoom kat sini cikgu tengok kita akan edit point macam saya kata tadi. Cik klik saja. And cikgu tengok yang ni kan. Ah cikgu tarik sampai kena. Ha, sampai kena sikit kan. Yang ni pun sama. Ah ha, dia mesti akan kena je. Macam tu. Okey, yang ni tadi sebelah sana kan. Ah ha, ni sebelah sini pun kita buat benda yang sama. Okey, satu lagi. Shape kan. Ah ha. sebab kita nak tunjuk akhirnya dekat pelajar kawasan yang berlorek tu kat mana. Okey. So kita boleh tukarkan uh, dia punya color lah contohnya kita nak ambil nampak macam uh, pattern kan uh, so kita ambil lah pattern yang melorek kat sini okay okay so nanti pelajar nampak oh kat sini kawasan pertindihan so yang dua ni kita tak nak dah kita nak bagi tahu pelajar yang dua ni tak perlu lorek jadi cikgu boleh uh, animate kan dia lah Anim, animasikan dia cikgu boleh exit effect so cikgu boleh di ha, dissolve ke apa, -apa je lah ha, dissolve lah okay. so yang munculnya nanti yang eh, ni uh, kawasan sebenar yang melorek tu okay. Ha, so macam ni sekarang kita nak kita nak uh, melorek uh, raja <coughs> okay. setakat ni boleh tak cikgu ada apa-apa tak yang cikgu nak tanya atau ada apa-apa tak cikgu nak berkongsi dulu maybe kita boleh uh, tengok dulu kalau kalau cikgu ada apa-apa yang nak tanya sambil-sambil cikgu tengah buka laptop cikgu kan. Cikgu tengah buat guna PowerPoint sendiri kan. Ha benda ni kita kena kena cuba. Ha maksudnya kena cuba. Saya pun dulu tengok-tengok dulu. Rasa macam susah tapi bila once kita dah cuba memang sangat sangat mudah. Okay ada juga tengah-tengah cikgu dia pernah tanya kat saya lah. Contoh kan dia buat insert shape lah. Okay, dia masukkan shape ni. Betul. Okay. Betul dia pun pilih macam ni. And lepas tu dia pun nak ambil segi tiga Dulu pernah jadi macam ni lah Haa kan Okay contohnya macam ni Dia macam ni nah, Kenapa tak nampak ruang belakang ni Kenapa dia tertutup ha, Dia tertutup disebabkan kita uh, Tak pilih no fill Kita pilih warna putih So kita kena ambil dua-duanya no fill Barulah kita akan nampak kedua-dua shape nya Sebab ada je yang Masih tak tahu lagi yang Kadang-kadang kita ingat warna putih tu Sebenarnya transparent tapi tak transparent tu bila kita ambil no feel lah cikgu. Okey. so cikgu boleh lah bina uh, a gambar-gambar raja a uh, yang berkaitan uh, graf, uh, memang sangat menarik. Contoh macam graf ni tadi cikgu kan? Graf uh, a ni kan. Ah. Uh, yang ini saya plot titik tau cikgu. Yang ini saya plot titik. Tapi kalau cikgu tak mahu plot titik, macam saya kata saya akan ambil contoh dulu. Contoh macam ni kan. Dia dah ada contoh cikgu ambil lah kef um, Contoh cikgu ambil curve kan Cikgu start daripada sini lah ha, Start daripada sini Cikgu buat satu-satu Nanti dia akan sendiri jadi Nampak tak? Nampak tak cikgu dia naik nice sendiri Tapi cikgu kena klik dulu ah ha, Baru dia akan ikut ah ha, Klik dulu nampak So dia akan ikut so, Automatik ha, Last sekali baru kita akan double click ah ha, So saya tukar color kan Contoh saya ambil color. More colour lah Saya ambil color pink lah Cantik sikit kan Ha, okay. So inilah graf kita macam tu. Cuma nanti kalau kita nak adjust boleh lah adjust sikit-sikit dengan kita edit point sikit-sikit lah. Okay. Ha, kalau dia tak apa-apa jadi tu kita boleh edit point sikit-sikit. Okay. So dia boleh masuk kepada graf bagi kita. so inilah cara bagaimana kita nak membina graf. Okay. Ini cikgu, sekarang saya masuk kepada gambar rajah 3D. Ha, ini untuk cikgu-cikgu yang nak ajar sains kan. Boleh jadikan sebagai sebahagian daripada tugasan. Karena saya pun dulu pernah ajar sains juga. Dulu kalau cikgu ingat, kalau kita ajar sains macam ni kita buat. Pertama dulu kita akan beli, ha, kita beli apa tu, tanah liat tu kan. Ha, Plasa scene lah dulu, ha, kita beli benda tu kan. Kita suruh pelajar bina organ-organ tu. Yes, benda tu memang sangat... Baguslah aktiviti yang bagus. Tapi macam cik kata, cikgu kata, kita dah more to teknologi dan untuk makluman cikgu lah, seiring dengan teknologi tu maka PowerPoint, Microsoft pun dah menghasilkan aa, ada beberapa tools tambahan. Aa, tapi yang ni yang version aa, 2016 lah cikgu boleh carilah. Aa, dia ada apa tu cikgu kalau cikgu perhatikan. Saya tak pasti yang sebelum tu ada ataupun tak. Tapi yang saya punya version the latest punya, dia dah ada 3D model. Okay, so kalau cikgu tekan 3D model ni, so cikgu, cikgu boleh tengok kat tepi ni. Nampak tak cikgu? Dia bagi macam-macam bentuk. Okay, sebelum saya nak pi kepada 3D model ni, saya nak tunjuk apa kelebihan dia. Kalau cikgu boleh tengok kat 3D model saya ni, cikgu tengok, dia boleh pusing cikgu. Oh. Nampak tak? So pelajar boleh nampak struktur ni dengan 3D. Ah, ha, Dari atas boleh, semua boleh. So kita bolehlah tunjuk kat pelajar kita ataupun kita boleh minta pelajar kita ah, buat. Ha, ah, macam ni kan? Nampak ah, cikgu? Dia boleh pusing ha, ah, dalam bentuk 3D. Ha, ah, so macam ni. Okay. So inilah yang akhirnya saya nak cikgu boleh buat. So bagaimana cara dia cikgu boleh insert 3D. Insert 3D shape. sini, 3D model ni ada banyak banyak sangat model yang kita boleh boleh guna uh, yang dia bagi ah ha, okey contoh cikgu nak adjust space cikgu tengok space apa yang ada okey kata in, kita insert satu ah okey masuk bukan saja sign geografi pun boleh tunjuk kan nak nak tunjuk ha je cikgu kita boleh tunjuk apa ya okey uh, kalau cikgu nak jadikan dia ah uh, video ke apa kan cikgu boleh animate kan dia cuba cikgu tengok ha? kalau animate dia kalau animate dia uh, kalau create saya rasa tak boleh cikgu dia mesti yang dah yang dah diberi tak silap saya ni yang online yang dah disediakan lah cikgu boleh kalau tak apa cikgu boleh search lah <tuh> dekat sini apa yang cikgu nak lah tapi dekat ni saya rasa Dekat yang saya tengok memang banyak lah okay? So jadi kalau cikgu nak animate, cikgu boleh uh, pergi dekat bahagian tu animation ni. Cikgu tengok dia dah tambah satu lagi untuk kita. Contohnya dia nak pusing kan. Ha, okay. So dia akan animate sendirilah untuk kita. Ah saya tak payah buat apa-apa. So dia akan pusing. Ha, so benda ni kita bolehlah convert kepada video. So pelajar kita pun boleh tengok. Ah pelajar kita boleh tengok. Okay. <tuh> okay, mungkin boleh cik, saya cik tahu cikgu ajar subjek apa eh, cikgu marah ni. Okay, so sama juga ini pun contoh kita nak uh, macam tu eh, kan. Uh, benda kita nak dia pusing sikit je. Okay, so ada banyak lah. Yang kita boleh. Tapi yang kalau 3D ni ada tiga ni lah cikgu. Uh, okay. So cikgu boleh guna. So kalau macam contoh kita buka uh, slide kan. Contoh kalau kita buka slide. Uh, dia akan kusing uh, lah. Macam ni. Oh kursus dandana rambut. Okay. Okay. So, then <coughs> cikgu kalau saya, saya biasa jugalah buat tugasan macam contohnya. Ah, ini untuk Max lah cikgu. Untuk Max pun ada juga. Ah, uh, ini saya ambil yang insert. Ah, uh, 3D kan. Okay. So kalau untuk Max selalunya saya akan pilih 3D, 3D shape ni lah. Ah, uh, 3D shape. so ada macam-macam shape. Kalau saya nak ajar pelajar contohnya macam pelan kan Saya kata pelan tu tengok dari atas Kalau kita pusing, kalau kita tengok dari atas Apakah bentuk yang kita akan dapat So ini adalah sekadar uh, pengukuhan uh, konsep imajinasi mereka tu Supaya mereka nampak apa yang berlaku Apa yang sebenarnya kita pandai tahu Macam, macam silinder lah cikgu kadang, kadang saya ajak silinder Dari atas tengok macam mana Okey dari atas dia tak ada masalah Dia tahu bulat Saya kata tengok pandang dari hadapan macam mana lah. Pandang dari hadapan dia akan lukis yang ni curve saya kata kalau tengok betul-betul kamu akan nampak satu segi empat. Ha, macam tu. <coughs> okay. Okay. So selain daripada tu, yang menariknya lagi cikgu contohnya macam ni. Ah, ha, nampak tak cikgu. Ini pun saya ambil daripada 3D jugalah. Ah, ha, okay. Ini pun kita boleh tengok 3D kan. Ha. So ini yang satu jantung kat mana? Kita boleh insert 3D. Yang ni dia tak ada dalam ni tau. Dia ada dekat. Dia bukan anatomi. Dia dia ada kalau dekat anatomi ni macam-macam lah -macam, oh, ni ah uh, struktur apa ni uh, darah sel darah merah kita kan uh, sel darah merah kita ah uh, macam ni so cikgu boleh uh, tunjukkan dekat pelajar ni sel darah merah kita kan Okay, so kalau jantung ni tak silap saya dekat Inuited for Education lah uh, ni <coughs> Okay, so dia ada lagi satu yang ni pun Muscle, Okay. Ah, ah, okay. Oh. Ui, benar, ini pun saya pun baru cuba-cuba. Okay. Ah, so ini adalah uh, bahagian uh, animated for education. Okay. Ataupun yang ini pun saya rasa ada juga dia ajar dalam sains tak saya ni. Tapi saya tak sure lah. Saya tak berapa sure sangat. Tapi saya rasa ada kot. Ah, bila banyak-banyak ni dia lambat sikit lah. Ha, ni je. Ha, ni. Okay. Ha, so, kita boleh bagi pelajar tengok. Ha, macam tu 3D kan. Okay. Ha, Ataupun ya. kalau kita kita nak bagi menarik-menarik ha, lagi. Contohnya macam ni. Ha, dia macam real lah. Dia pelajar boleh. Boleh nampak ha, macam ni. Ha, ni pun cikgu boleh buat eh. Kalau cikgu yang ada anak-anak kat rumah pun boleh. Ha, boleh tunjuk kat mereka. Mereka boleh rasa seronok kan ni cikgu. Ha, kan? Ha, tunjuk benda ni macam ni. Okay. Ha. So cikgu boleh juga ubahkan posisi-posisi dia. Macam mana pandangan kita nak tengok. Ha, macam ni dari belakang, dari tepi. oh dari bawah pun boleh. Okay, banyak je, banyak cara kita nak kita nak tonton uh, 3D ni. Ah, uh. kat sini cikgu boleh ubah-ubah position bagi uh, animasi 3D kita nampak. Ah, uh, so cikgu boleh ubah-ubah lah. Okay. So Okay. So apa yang saya nak tunjuk ke cikgu sebenarnya? Ah, uh, inilah cikgu. Akhirnya nanti ini adalah satu, -satu contoh video yang saya buat sikit lah untuk, untuk berkongsi dengan cikgu. Contohnya, ini sebenarnya hasil daripada PowerPoint ni cikgu. Ha, saya pusing-pusingkan sikit jantung tu. And kemudian saya buat label lah. Ha, macam tu. Bagaimana cikgu? Ini video. Dan video ni bukan saya ambil daripada mana-mana. Saya just ambil. Saya buat sendiri. Baru saya buat je. Baru buat je pun. Ha, jadi benda ni tak ambil masa yang lama. So bagaimana cara kita nak buat kepada video? So katalah saya buka satu powerpoint baru ha, Contoh tu kita saya tunjuk cikgu last sekali ya. Nah ha, Inilah yang saya harapkan Supaya cikgu boleh hasilkan nah, ha, Supaya contoh cikgu tu cikgu nak tunjuk 3D kan Jadi cikgu pun pilih hmm, Okay so kita kata kita nak pilih Jantung tadilah And Kita pun insert ha, Saya akan tunjukkan dekat cikgu Bagaimana untuk kita nak ha, convert kepada video terus ha, Cikgu boleh besarkan Okey and a uh, cikgu boleh kedudukan macam mana yang cikgu nak a uh, pelajar tengok jantung tu. Uh, macam ni kan? Ke macam ni. Uh, ni nampak lebih dekat sikit kan. Uh, atau macam ni, macam ni Atau lah. Ataupun cikgu nak tunjuk macam ni. Ah uh, ni penuh, ni penuh. Ah uh, ni gambar penuh. Ah uh, macam ni. Okey. Uh, tapi kita kita ambil benda ni kan. And macam mana cikgu nak nak hasilkan labeling-labeling uh, macam saya kata tadi lah saya dah ajak cikgu from basic tadi kan insert so cikgu nak buat insert insert line lah okay, kata cikgu nak tarik sini tapi cikgu nak bagi nampak dia ni uh, ambil color yang lebih menarik contoh ketika kita ambil color dia. tapi cikgu nak bagi nampak macam apa kita point-point kan ha, uh, so kita boleh lah ambil uh, Either kita jarang pakai arrow lah cikgu Saya rasa pakai macam ni ha, uh, Yang ni pun nampak nampak lebih kemas kan. Ha. So cikgu pun boleh double click. Double click untuk ambilkan text box and kita boleh lah type R. Okay. <coughs> so, uh, duplicate lagi. Contoh kita kita nak tunjuk. Ini ialah injak. Cikgu sebenarnya ni Bukan cikgu saja yang buat tau Kalau cikgu bagi pelajar buat dia lagi Excited dia lagi seronok nak label So benda ni dia nampak 3D cikgu So dia akan nampak itu ialah Contoh injak kan And then kat bawah ni kita kata Ini adalah uh, ventricle kan Cikgu Ana ada pertanyaan Ya ya Uh, nak buat semua ni perlukan internet tak? Ataupun kita boleh buat secara offline? Okay, uh, nak, uh, internet hanya diperlukan apabila cikgu nak dapatkan gambar ni saja. Selepas tu kalau oh, cikgu dah tak ada internet, tak apa cikgu nak dapatkan 3D ni Sebab 3D ni dia dia insert ni secara online cikgu Kalau so, cikgu boleh tengok ni online 3D model uh, So kat sini yang kita perlukan uh, sebab kita nak generate Tu secara online je lah Itu je cikgu Once cikgu dah masukkan Kalau cikgu dah tak ada internet Lost internet pun tak apa Cikgu dah boleh label lah Dia still bergerak lagi Okay So ah, Ya yeah. Yang 3D models ni Memang dah ada Dalam PowerPoint 2016 kan Ya yeah, ada Yang ni yang the latest version Okay, ah, okay. So lepas tu kita animate lah Macam tadi saya dah ajar cikgu kan Kita kata uh, Tapi saya nak swing dulu uh, Contoh saya kata saya nak pelajar uh, Nak Uh, ni pusing dulu Okay so ini adalah animation pertama kita Macam mana kita nak tahu Cikgu tengok dekat animation pin. Animation pin ni kan uh, Pertama 3D model kita tu Akan berpusing dahulu So cikgu klik sini And cikgu pilih effect option uh, 300D clockwise Okay dah And timing dia cikgu nak With previous Ingat, Yang apa yang kita start is With previous Kemudian Kita nak label kan Klik satu Katalah kita nak pakai yang ni lah. Kita nak pakai ni lah. Okay. Then kita nak keluarkan fly. Okay. So, samalah macam tadi saya kata. Jangan buat on click. Buat after previous. After previous. Okay. So, yang seterusnya. Kita ambil lagi. Kan kita ambil. Sama. Uh, sama. Okay. And fly in. So, sama juga kita akan. Ambil dia kat sini after previous this one also after previous. Okay, then lagi masuk sini. Okay, seterusnya kita akan ambil fly in. Okay, so sama juga kita akan uh, after previous dan kat sini pun after previous. Okay, dapatlah. So, kalau kita nak check whether kita punya uh, urutan tu betul, kita boleh buka PowerPoint dulu. First, kita punya jantung akan pusing dulu. 300 cc degree. Uh, first, kita macam nak tengok dulu keseluruhan uh, jantung kita. Okay. Okay, selepas tu barulah akan keluar label. Uh, tanpa kita klik. So, <coughs> di sini lah video animasi kita. So, sekarang kita nak just convert kan. Cikgu just ambil file. Cikgu akan export. Okay, so once cikgu export, katalah kita kata, hmm, kita bagi nama lah. Struktur jantung. So, macam saya kata jangan ambil PDF. Ambil MP4. MP4 then kita ambil lah 10 second bagi dia lama sikit. Then kita pun export Okay So sekarang ya kita akan tengok hasil Hasil video kita <coughs> Converting ni yeah, Depend pada kita punya Ni lah cikgu uh, Laptop lah kan Kalau speed kita laju Dia akan lajulah Yang ni semua tak memerlukan internet cikgu Semua yang kita convert everything Semua tak memerlukan internet Okay sekarang kita pergi tengok dekat sini Tadi saya dah save Sebagai struktur jantung kan Struktur jantung 2 Ha sini Okay, so saya ambil drag saja masukkan ke dalam PowerPoint. Ah ini yang kita buat tadi cikgu. Okay, so kita play. Okay, first dia akan pusing 360 degree. Okay. Dan baru dia akan ha, keluarkan level. So inilah uh, tujuan uh, saya pada hari ini, objektif saya di mana saya nak uh, kita ni boleh balik-balik kepada objektif kita lah, kriteria kejayaan kita. Kita boleh menghasilkan uh, video animasi 3D, gambar raja uh, bukan saja uh, 3D, 2D macam uh, macam tadi saya kata graf kan. Graf apa tu cara kita nak tunjuk ke pelajar nak melorek apa sahaja yang boleh kita animatekan dia dan dijadikan video uh, pelajaran untuk untuk anak didik kita Cikgu. So <coughs> uh, inilah uh, objektif saya hari ini. So nanti kalau uh, ada video ni akan diuploadkan nanti Cikgu boleh rujuk dua tiga kali lah untuk Cikgu nak hands on sendiri. Biasalah Cikgu kerana dalam satu jam tiga puluh minit ni belum tentu kita mahir lagi belum tentu kita boleh buat kita kena take time tapi bagi bagi saya lah cikgu cikgu jangan give up ha, cikgu jangan give up ha, Karena kerana cik, cikgu bagi saya saya percaya satu benda cikgu dalam kita nak buat powerpoint ni cikgu satu benda ya dia akan susah dulu susah untuk tahun pertama cikgu bila cikgu contoh kata macam cikgu macam saya saya ajar satu kelas kan kalau cikgu cikgu ajar 5 6 kelas satu uh, form 5 saja ajar 5 ajar 3 4 kelas Okay? Tiga, empat kelas tu cikgu masuk. Kelas A, cikgu cakap benda yang sama, tulis benda yang sama, di whiteboard guna bahan yang sama. Masuk ke, ke kelas yang kedua, cikgu akan buat benda yang sama. Tapi dengan kita bina satu, susah kita tu hanya nak bina powerpoint dengan animasi, kita akan mudahkan kerja kita. Cikgu masuk kelas A, cikgu guna bahan tu, cikgu masuk kelas B, guna bahan tu, and tak memenatkan cikgu nak buat benda yang sama berulang kali. Cikgu buat sekali je dan cikgu akan boleh guna bukan untuk tahun tu saja malah untuk tahun-tahun yang ke depan supaya benda tu macam cikgu hanya akan buat penambahbaikan saja ha, itu itu apa uh, saya punya pahaman lah ha, kenapa saya rasa susah juga kali pertama nak buat powerpoint ni tapi bila saya fikirkan susah susah saya tu pada tahun pertama kalau masuk tahun kedua tahun ketiga Benda dah ada. So saya masuk dengan bahan yang dah ada persiapan perancangan saya tu dah ada benda tu masuk okey benda dah ada ataupun macam saya kata tadi macam cikgu kekangan tak ada LCD Dan okay, kalau tak ada LCD cikgu tak apa cikgu jadikan dia flip classroom cikgu masukkan sebagai video Ha, masukkan sebagai video biar cikgu bagi tugasan kat murid ha, Contoh, kamu tengok video ni dulu, esok kita akan bincang Boleh macam tu okay? Itu salah satu caralah Tapi sebolehnya cikgu Kita ni dah ke arah teknologi Kalau boleh at least kita adalah satu LCD Okay <coughs> Tapi itu bukanlah paksaan Tapi sebenarnya cikgu Dia Saya cakap cikgu jujur Dia akan mudahkan uh, Proses PDP kita Akan first menarik Cepat Dan uh, dia akan jadi interaktif Banyak benda kita Banyak aktiviti yang kita boleh buat Dengan uh, satu powerpoint Macam contoh tadi saya buat energizer Saya kadang masukkan dalam powerpoint juga Energizer saya Supaya senang Kita tayang pelajar Boleh buat-buat buat, Okay So inilah sekadar Perkongsian saya cikgu Pada hari ini Sekarang kita pun nak masuk Part setengah dah Sebenarnya saya nak tengok Dia sikit Yes betul Kata cikgu Mimi tu Dua jam mengadap Tapi dapat guna Bertahun Okay Okay Terima kasih cikgu, terima kasih atas masa yang cikgu berikan kepada saya. Uh, so saya harap cikgu lepas ni kita akan jadi cikgu yang lebih uh, interaktif lah. Kita boleh jadi cikgu yang ada ada benda perancangan kita tu teratur lah lepas ni. Uh, okay cikgu. So sekian daripada saya. Terima kasih saya balik kepada cikgu Mimi. Okay terima kasih cikgu Fahana. Saya kalau buka video dia, dia terus lag. <laughs> Okay. Okay, tahniah eh, kepada semua cikgu-cikgu yang sudi uh, bersama kita pada hari Jumaat ini dalam sesi sharing yang ke-60 ha, okay, bersama dengan cikgu Fahana. Dan saya pun banyak belajar hari ini. Banyak rupanya PowerPoint tu macam it's a powerful tools kan. Ah uh, power tools lah untuk kita. Yang kita memang dah ada. Majority semua dah ada PowerPoint. Cuma tak tak tahu pula kan. Ha, so sebab itulah adanya CDL ni. Sebab benda tak tahu kita join tiba-tiba oh tahu dan kita akan dapat uh, banyak lagi pertambahan daripada yang cikgu Fahana sebut tadi buat tadi eh sebab kita semua ni bukannya cikgu matematik saja bukan cikgu uh, sains saja tapi ada cikgu Arbiti macam saya kan ada cikgu agama jadi cubalah guna sebaik mungkin uh, apa uh, yang telah cikgu Fahana uh, kongsikan dan saya ulang lagi uh, untuk para-para uh, cikgu yang nak tengok semula uh, rakaman ni tadi cikgu bolehlah uh, apa daftar eh, secara percuma CDL kerana kenapa kena daftar sebab cikgu bila dah daftar uh, Automatic automatik dekat email tu nanti dia akan update ting uh, dah sampai apa dah masuk dah rakaman cikgu uh, Fahana ni hari hari Ahad nanti ke macam tu dia akan dapat email so cikgu boleh biar je dekat situ uh, bila cikgu nak guna cikgu cari balik email tu uh, apa perkongsian 60 yang ke 60 iaitu dia dia tidak Siap ada tajuk lagi iaitu PowerPoint bersama Cikgu Fahana kan Jadi kita boleh pilih lah yang mana So siapa yang dah daftar tu dia dah tahulah Dah ada banyak kat dalam tu dia terus simpan dalam email kita lah Okay dan dia akan sebenarnya dia akan directkan kepada portal Okay dekat email tu hanya pemberitahuan Jadi Cikgu telah dikongsikan pautan kehadiran bagi sesi CDL pada hari ini Okay Cikgu dah dapat kan Cikgu boleh klik Dan Cikgu dah isikan Uh, jadi uh, untuk perkongsian kita uh, saya share sedikit eh perkongsian kita pada minggu hadapan iaitu bersama a uh, cikgu Nora Markom uh, siapa kenal cikgu Nora Markom okey uh, seorang dia buat bahasa eh ah uh, yang ini, bahasa jiwa bangsa tajuknya okey ber, uh, bertepatan dengan uh, bulan bahasa pada Oktober ni eh bulan Oktober Okey, uh, jadi ini adalah kita punya uh, CDL perkongsian pada minggu ke uh, pada siri uh, ke-61 minggu hadapan. Okey, jadi uh, save the date dan bersama dengan Cik Nora binti Markom. Jadi untuk membuat kenangan kenangan ke hari ini untuk juga per, uh, dokumentasi cikgu dan juga CDL, jomlah kita buka uh, kamera masing-masing dan kita ambil gambar sedikit. Oh, ramai hari ni. Ada 150 lebih tadi saya tengok, tapi dah tinggal 143. Ah, uh, dia malu nak ambil gambar. <laughs> jadi, sebelum tu, uh, saya harap uh, cikgu jangan uh, komen apa-apa dulu sebab bila cikgu komen nanti kawan-kawan yang dekat bawah tu tak nampak muka dia. Okey, jadi saya uh, kita ada tiga slide eh, uh, tiga window hari ni untuk saya sharekan dia punya uh, saya nak screenshot eh. Okey, cikgu. Ha. Uh, Hai Kak Emily. Ya Lily. Baik, okay. Ha, tu tong kawan, kawan CDL kita eh yang saya lah, Alright. okay, jadi jom kita buka uh, kamera. okay, untuk yang pertama Cikgu tinggal senyum je sebab saya tak tahu Cikgu dekat kamera yang mana, dekat dekat uh, screen yang mana eh. Kita ada tiga screen. So saya akan ambil tiga kali. okay, saya bagi lagi uh, sebab ada Cikgu yang baru buka. <coughs> macam saya pun macam sangkut-sangkut saya punya video kan. Ha, kita bagi gambar ha, pencahayaan agung sikit kat situ. Okay. Alright. Untuk yang pertama eh. Satu, dua, tiga. Okay saya rasa laptop saya dah lag. Like. Uh, cikgu <laughs> Emily boleh sambung tak untuk yang kedua dan yang ketiga? Okay saya akan sambung eh. Okay sorry okay, tau. Next page. Okay page, page terusnya ke tiga page kan? Ya. Yeah. Okey. All Ah, terima kasih. <laughs> ya yeah, memang okay. macam tu. Laptop, ah laptop tak berapa canggih. Okey, terima kasih cikgu semua. Ah dan kita jumpa lagi dalam CDL siri ke-61 dan siapa dalam perjalanan balik ke kampung ke ke mana-mana ke, ah hati-hati -hati dalam perjalanan. Jumpa lagi. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Okay.